Bro, aku tak tahu lah nak pilih saham apa. Oh, tak apa, senang je. Kau pernah dengar saham bakul? Saham bakul? Ada ke saham bakul? Ada lah. Dalam bakul semua saham yang berkualiti. Macam menarik je. Of course, ajar kat aku. Saham bakul ni. Betul ke mudah untuk memiliki saham-saham berkualiti? Ya ke saham pun boleh diwariskan? Saya Alif Masli dan saya Helmi Kasim. Kami jurulatih kewangan profesional yang bertauliah dan anda sedang menonton episod terakhir untuk Bijak Labur. Ini adalah platform FinEduTech yang menggabungkan aspek pendidikan dan teknologi aplikasi analisa saham yang unik. Mudahnya melabur saham tanpa guna carta teknikal. Bijak, mudah dan pantas. Ini Bijak Labur. Saham bakul, ETF, apa tu? ETF ni adalah dana yang diperdagangkan. Ini adalah skim pelaburan kolektif. Alah, macam unit trust tapi beza sikit. Apa bezanya? Dana ni disenaraikan di bursa saham. Jadi anda boleh buat jual beli ETF dengan mudah seperti saham biasa. Antara ciri utama ETF adalah mereka mempunyai strategi pelaburan berasaskan indeks. Sebagai contoh, kalau ETF tu adalah ETF teknologi, maka komponen saham di dalamnya akan terdiri daripada kumpulan-kumpulan saham daripada sektor yang sama. Sejak diperkenalkan pada tahun 1993, ETF semakin popular, terutamanya buat pelabur yang mencari alternatif bagi unit trust. Apa yang menjadikan instrumen ini menarik adalah yuran pengurusan yang rendah dan harga semasa ETF boleh diikuti dengan lebih mudah mengikut real time ketika pasaran dibuka. ETF juga dianggap sebagai pelaburan berisiko rendah kerana sifatnya yang memiliki sekumpulan stok atau security yang pelbagai dan boleh membantu anda mengimbangi risiko. Sebab itulah, kebanyakan pelabur runcit merasakan ETF sebagai sejenis aset yang ideal untuk membina portfolio yang pelbagai. Boleh faham kan? Anda jangan ke mana-mana, kita akan kembali selepas ini. Okey, sekarang ni dalam perkongsian terakhir saya, saya nak berkongsi pula mengenai portfolio saham. Apakah maksud portfolio ni? Boleh jadi macam-macam. Dalam konteks yang saya nak terangkan ni, portfolio bermaksud sekumpulan saham-saham yang dipilih atau yang telah dibeli berdasarkan kriteria-kriteria yang telah ditetapkan sebelum ni. Maknanya, peringkat awal sebelum beli saham, ini adalah peringkat saringan kualiti saham-saham di dalam senarai checklist kita. Maknanya, peringkat awal sebelum beli saham ni adalah peringkat saringan kualiti saham-saham di dalam senarai checklist kita. Jadi, di situ kita keluarkan yang mana yang tak capai kualiti yang kita mahukan. Setelah kita berpuas hati pada kualiti saham-saham yang selebihnya, barulah kita pindahkan saham-saham kualiti ni ke dalam senarai yang dipanggil watchlist. Senarai saham dalam watchlist inilah yang kita dah standby untuk beli apabila harganya mencecah pada tahap harga yang kita kehendaki. Jika harganya tidak bergerak ke arah yang kita mahukan, kita tak perlu buat apa-apa transaksi. Tak perlu gatal-gatal tangan tu nak tekan button buy. Boleh je tunggu pada hari lain. Jadi, saham yang kita dah beli tu sebaiknya kita rekodkan tarikh ia dibeli, pada harga berapa yang kita beli, jumlah kuantiti serta kos-kos yang terlibat dalam pembelian saham tersebut. Dan yang paling penting, kenapa anda beli saham tu? Jadi bila dah catat rekod tu, saham yang telah dibeli tadi menjadi sebahagian daripada keseluruhan portfolio saham yang kita miliki. Dan sememangnya, apa yang kita mahukan sebagai pelabur adalah memiliki portfolio yang terdapat pelbagai saham berkualiti daripada pelbagai sektor yang dapat berkembang bersama dengan pendapatan pasif. Itulah sedikit sebanyak maklumat mengenai portfolio. Boleh faham kan? Hai, kita kembali lagi dalam episod finale Bijak Labur. Anda masih boleh dapatkan segala informasi berkaitan dunia saham di www.bijaklabur.com. Baiklah, saya nak sambung sedikit tentang saham bakul. Tetapi saham bakul saya pula merupakan saham kolektif dalam sektor hartanah atau lebih dikenali sebagai REITs atau
amanah pelaburan hartanah. Hartanah adalah kelas aset utama dalam portfolio pelaburan REITs ni. Biasanya, sebelum REIT diperkenalkan, pelabur boleh melabur dalam pelaburan hartanah secara fizikal. Namun, sekarang ni kan telah dipermudahkan buat para pelabur dengan wujudnya instrumen ini. Pelabur kini mempunyai pilihan untuk melabur dalam REITs dengan hanya membayar sebahagian kecil daripada harga hartanah tersebut. Dengan kata lain, REITs menyediakan peluang untuk melabur dalam hartanah komersial yang berskala besar, yang berkualiti tanpa perlu membeli hartanah fizikal. Jadi secara langsung, REIT biasanya menawarkan aliran pendapatan yang stabil dan hasil pengagihan yang menarik. Apa faedah melabur dalam REITs yang disenaraikan dalam pasaran saham? REIT lebih mudah dibeli dan dijual di pasaran saham kerana sentiasa terdapat pembeli dan penjual saham REITs setiap hari berbanding dengan sifat hartanah secara fizikal. Oleh itu, mudah ditukar menjadi wang tunai kerana ia diperdagangkan di bursa saham. REIT cenderung membayar pendapatan seperti pembayaran dividen hasil daripada koleksi kutipan sewa yang diuruskan oleh pengurus hartanah. Anda mendapat keuntungan kerana REITs dan aset asasnya diuruskan oleh pengurus dana profesional yang akan menambah nilai untuk hasil yang lebih tinggi. REIT perlu mematuhi kehendak garis panduan mengenai amanah pelaburan hartanah ataupun oleh Akta Pasaran Modal dan Perkhidmatan 2007 untuk disenaraikan di Bursa Malaysia. Semua REIT yang ingin disenaraikan di Bursa Malaysia akan memerlukan kelulusan Suruhanjaya Security di bawah Seksyen 212 Akta Perkhidmatan Pasaran Modal 2007. Jadi itu sahaja mengenai REITs. Lepas tu anda mungkin nak tahu adakah pemilikan saham-saham ni boleh diwariskan? Betul tak? Okey, kalau nak tahu, jom kita tanya pakar. Okey, apabila pemilik saham meninggal dunia, yang pertamanya, pentadbir pusaka pemilik saham perlu memohon surat kuasa sama ada di Pejabat Pusaka Kecil ataupun di Mahkamah Tinggi Sivil. Jadi yang keduanya, selepas mendapat surat kuasa tersebut, pentadbir yang dinamakan di dalam surat kuasa perlu bertemu dengan Pegawai Bursa Malaysia Depository. Yang ketiganya, ketika bertemu Pegawai Bursa Malaysia Depository, pentadbir perlu mengemukakan surat kuasa, salinan sijil kematian dan salinan kad pengenalan pentadbir yang telah disahkan untuk memohon pindahan saham daripada pemilik saham kepada pentadbir. Dan yang terakhir sekali, selepas pindahan saham dibuat, barulah pentadbir boleh menutup akaun tersebut dan mengagihkan jumlah di dalam CDS akaun tersebut kepada waris-waris faraid pemilik saham. Jawapannya ya, saham merupakan harta yang boleh diwariskan. Jadi semasa hidup, pemilik saham perlu menyediakan kunci pewarisan untuk mewariskan saham miliknya. Ada tiga kunci yang perlu disediakan oleh pemilik saham. Kunci yang pertama iaitu kunci perolehan kuasa, di mana semasa hidup pemilik saham melantik wasi sama ada dari kalangan waris ataupun syarikat amanah untuk menjadi wakil bagi memohon surat kuasa sama ada di Pejabat Pusaka Kecil atau di Mahkamah Tinggi Sivil. Jadi kunci kedua yang perlu disediakan adalah kunci pentadbiran, di mana wasi yang dilantik akan diberi kuasa untuk mentadbir saham itu dan berurusan dengan Bursa Malaysia Depository untuk memindahkan saham daripada nama pemilik kepada nama wasi yang dilantik. Dan kunci ketiga ialah kunci pembahagian, di mana pemilik saham boleh memilih sama ada ingin membahagikan saham tersebut mengikut perancangan wasiat ataupun hibah. So, itu adalah bagaimana saham tadi boleh diwariskan. Kalau kita lihat wasiat, wasiat adalah instrumen yang digunakan untuk memberi kepada bukan waris faraid semaksima 1/3. Jadi jika pemilik saham berwasiat kepada waris faraid, wasiat tersebut hanya akan terlaksana sekiranya semua waris faraid bersetuju dengan pesanan di dalam wasiat tersebut selepas kematian pemilik saham. Jadi manakala hibah pula merupakan instrumen yang digunakan untuk memberi kepada sesiapa sahaja sama ada waris ataupun bukan waris faraid. Jadi hibah ini kalau saya nak katakan merupakan pemberian semasa hidup
atas dasar kasih sayang tanpa mengharapkan sebarang balasan dan boleh diberikan kepada sesiapa sahaja sama ada waris ataupun bukan waris faraid. Jadi, untuk memindahkan saham kepada waris, instrumen yang dicadangkan adalah dokumen hibah. Jadi, di dalam dokumen hibah ini sebenarnya rukun-rukun hibah dinyatakan dengan jelas, di mana pemilik saham merupakan pemberi hibah, waris yang dinamakan adalah penerima hibah, jumlah saham dalam bentuk nombor akaun CDS sebagai harta yang dihibahkan dan lafaz akad ijab dan kabul antara pemberi dan penerima hibah dinyatakan dengan jelas di dalam dokumen hibah ini. Jadi, selepas kematian pemilik saham, iaitu selepas mendapat surat kuasa, wasi yang dilantik tadi akan berurusan terus dengan Bursa Malaysia Depositary untuk memindahkan saham daripada nama pemilik kepada nama wasi yang dilantik. Wasi kemudiannya menyerahkan saham tersebut kepada penerima atau penerima-penerima hibah mengikut dokumen hibah yang disediakan oleh pemilik semasa hidup. Jadi itulah bagaimana saham itu boleh dihibahkan oleh pemilik saham tersebut. Exchange Traded Fund ataupun ETF dan Real Estate Investment Trust ataupun REITs juga merupakan instrumen pelaburan yang ada di Bursa Malaysia. Jadi untuk melabur di dalam ETF ataupun REITs, pelabur juga perlu membuka CDS account sama seperti saham. Jadi instrumen seperti ETF ataupun REITs juga boleh diwariskan melalui proses yang sama seperti saham, iaitu dengan menyediakan tiga kunci. Iaitu saya ulang semula, kunci perolehan kuasa dengan melantik wasi, kunci pentadbiran untuk berurusan dengan pentadbir harta iaitu Bursa Malaysia Depositary, dan kunci pembahagian dengan menyediakan dokumen hibah untuk membolehkan ETF atau REITs tersebut diserahkan kepada penerima hibah selepas kematian pelabur. Jadi itulah bagaimana ETF ataupun REITs boleh diwariskan. Okey, akhir kata daripada saya kepada para pelabur semua, zahirkan sayang anda kepada keluarga dengan tindakan merancang. Anda rancang kerana anda sayang. Lepas ini dah tahulah cara yang terbaik untuk pindah milik saham kepada waris. Bro, macam salah episod je, bro. Ini kan episod terakhir. Mestilah saya nak join you guys. Itulah, setelah 6 minggu kita bersiaran di Astro Awani, Bijak Labur ingin melaburkan tirainya. Terus tambah ilmu tentang pelaburan saham, layari laman sesawang kami www.bijaklabur.com dan ikuti kami di Facebook, TikTok dan YouTube VSyariah. Ini adalah platform FinEdutech yang menggabungkan aspek pendidikan dan teknologi aplikasi analisa saham yang unik. Mudahnya melabur saham tanpa guna carta teknikal. Bijak, mudah dan pantas. Ini Bijak Labur. Saya Helmi Kasim. Saya Alif Mazli. Dan saya Daniel Lim. Kami jurulatih kewangan profesional yang bertauliah. Dan jumpa anda di kelas nanti. Assalamualaikum. Bye.